Okay, memang dari kecil lagi saya dah mula menyanyi di gereja. And memang saya, apa orang kata, my passion has always been music lah. And memang kalau boleh saya nak teruskan juga, walaupun saya tahu industri music ini sekarang ni agak sukar, tapi that is how serious I am lah dalam kerjaya menyanyi saya. Maksudnya, walau apa pun rintangan yang saya perlu hadapi, saya nak teruskan juga bidang nyanyian saya ini.